Betul ke dong gembar? Betul ke? Betul ke? Betul ke? Happy birthday! Ini bagi kat abang. Ini abang. Walaupun bukan birthday abang. Eh, tapi bagus. Macam tu senang. Kan? Kalau tak ada rebut lagi. Wow. Wow. Thank you. Nanti ni mandi tani. Mandi. Okey, untuk dia, untuk apa kita ada? Orang Indonesia. Eh, sama mana baju? Ibu-ibu Indonesia. Syah kuning pula. Apa namanya ejaan ibu tu tadi? Birthday Ara. Yang. Grandma, grandpa. Tu ayah. Adik. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Ara. Happy birthday to you. Smile. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Ara. Happy birthday to birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Ara. Happy birthday.
Thank you.